thank you. Oke, kita mulai ya. Oke, selamat pagi ya, Eager di Forever. So malam ni memang betul lah, Link ada peluang ni saya dengan anda semua tentang tag Ramadan. Oke, kita tahu Ramadan sudah berdekatan, betul tak? Bilanya 13 April, sang cepat, beberapa hari lagi. Oke, hari ini 9, 10, 11, 12, 13, 3 hari lagi. Dah sampai. Okay? So, Ramadan. Okay? So, ini bulan Ramadan bagi umat Islam, dia adalah masa untuk kosongkan perut. Okay? Supaya ingatkan kesusahan hidup orang yang kita panggil orang yang tidak berupaya lah. Okay? Okay? So selain itu juga memenuhkan jiwa lah. Okay, dah normal. Okay. Masalah teknikal. Sekejap. Okay. Kedua ialah memenuhkan kita punya jiwa lah. So supaya kita dapat berfikir dan merenungkan diri dan dapat bersolat dan dapat merapatkan hubungan dengan family, saudara mara, betul tak? Dan lagi pun ada masa untuk kita buat kebajikan. Okay? So untuk umat Islam memang ini bulan yang baik lah untuk kita semua umat Islam kan. Okay? So biasanya sering ada masalah dialami lah oleh kita punya kawan Muslim. Sebab dalam bulan Ramadan ini, bulan puasa ni, banyak perkara akan berlaku terhadap badan mereka. Terutamanya masalah penghadaman. Mengapa berlakunya masalah penghadaman? Pertama, makan terlalu banyak bila kita buka puasa kan. Dan satu hari siang tak makan, so sudah lapar lah. So bila kita buka puasa, makan saja apa ada kan, betul tak? So bila kita makan banyak, nanti susah kita punya usus perut untuk hadamkan makanan ini. Okay? Selain itu juga disebabkan kita punya makanan terlalu enak sebab makanan kita kat Malaysia memang banyak kita punya jenis, betul tak? Lagi pun Link paling suka pada itu pasar malam untuk bulan Ramadan sebab memang banyak makanan enak yang biasa jarang kita dapat dia ada dalam pasar malam itu. Kita boleh beli dan rasa, rasa makanan yang sedap itu, yang enak itu. Disebabkan ini kita akan beli banyak dan kongsi dengan kita punya family, kita punya saudara mara, betul tak? Ini yang mengakibatkan apa? Makanan terlampau makan. So ini masalah penghadapan. Lagi pun dalam bulan ini biasanya cara pengambilan air dah berubah, betul tak? Sebab pada hari siang memang tak dapat minum air lah. Cuma malam dan midnight yang kita panggil kan, awal pagi. So air kat badan kita mungkin tak mencukupi. So memang ada masalah sebilik akan berlaku pada masa ini juga. Okay. Selain itu juga ada masalah apa? Senang, penat dan lesu. Terutama untuk mereka yang suka makan makanan yang berkarbohidrat tinggi, macam nasi kan, kuih-kuih ini. Jenis makanan ini sebab dia merupakan karbohidrat yang kita panggil ringkas, senang hadam, badan senang guna. Lepas tu bila kita makan banyak, lepas dia semua sudah dicerna dalam kita punya usus, apa berlaku? Badan akan rasa macam dah kosong lah, tenaga sudah habis, sudah tak ada gula kat badan. Maka
badan akan rasa bagi signal lah dia sudah penat lah. Macam elektrik juga lah, handphone macam handphone kita. Bila kita punya itu bateri sudah low macam mana, dia akan nampak dia punya screen kan, dia dari terang dia akan jadi gelap sikit, betul tak? Dia punya fungsi dia akan dari banyak fungsi, banyak window atau aplikasi anda guna dia akan cut down, betul tak? Badan kita pun bagai macam tu. Okay, maka akan rasa macam lesu, tak penat sangat, lara. Okay, ini akan berlaku. Okay, selain itu, ini masalah penting ni bagi perempuan. Tambah berat badan. Ada ramai komplain pada bulan puasa biasanya bukan ringan, bukan kurus sebab kurang makan. Dan sebaliknya mereka tambah berat badan. Mengapa? Yalah tadi masalah berkaitan dengan masalah pertama lah, makan terlampau. Dan lagi pun biasanya kita buka puasa baru makan, betul tak? Dan lepas tu, bila lepas kita makan, apa kita buat? Kita akan berehat, betul tak? Ya. Dan masa itu jarang ada orang exercise pada masa itulah. That's why ini makanan sudah makan, sudah hadam, kita punya kalori semua sudah dekat badan, tapi tak guna. So lama-kelamaan ini yang simpan, maka badan kita akan bertambah lah berat badan kita. Selain itu juga berkaitan dengan jenis makanan yang kita ambil pada dalam masa ini lah. So biasanya ini yang 3 masalah yang sering berlaku lah atau dialami oleh kita punya kawan Muslim. Okay? So, apa tips masa berpuasa? Okay? Untuk mengelakkan masalah tadi, kita boleh cuba tukar sikit tablet kita. Yang pertama, elak makanan yang bergoreng, berlemak dan pedas. Mengapa? Ini berkaitan dengan berat badan kita. Okay? Dan juga pada masalah penghadaman. Sebab yang goreng, yang lemak itu, yang pedas itu semua minyak kan. Minyak itu senang tumpul lah kepada kita. Pertama. Kedua, ini semua dia memang berat. Makanan yang kita panggil heavy food. Susah dicerna. So badan memang agak kita panggil dia susah. Bila dia nak susah pecah, dia ambil masa panjang, senang ada masalah macam angin perut berangin. Memang tu ada masalah itu, kita panggil apa, dia punya usus dia susah nak gerak tu. Okay? Selain itu, elakkan makanan yang tinggi gula, betul tak? Dan diproses dengan apa itu karbohidrat. Maksud benda yang goreng-goreng lah, macam kita panggil apa itu, goreng, udang goreng, bukan udang goreng. Kita panggil goreng, pisang goreng, pisang goreng. Macam itu kuih muih, dengan karbohidrat, dan juga apa, minuman, minuman apa, minuman macam minuman dari gerai-gerai yang berwarna-warni, itu paling hairan. Kita kali pergi pasar malam puasa, ini bulan puasa ke, nampak banyak jenis air yang berwarna-warni. Ada pink color, the green color, orange color, banyak. So biasanya ini minuman apa gula tinggi saja. Actually dia sebenarnya dia cuma warna dan gula saja, perisa saja. Tapi ada khasiat tak ada. Tapi gula memang tinggi sebab memang sedap, memang sedap, bukan panggil sedap, manis, sangat manis. So ini kena elakkan. Sebab ini akan menyebabkan kita punya kadar glukos kita dia akan shoot tinggi dalam satu jangka masa yang pendek. Memang membahaya, terutama untuk mereka ada masalah diabetes. Okay? Boleh? Okay? Yang ketiga, makan lebih banyak makanan yang berserat tinggi. Ini yang betul. So kita itu nasi boleh campur sikit bijirin, gandum, oat lah, kita panggil oat lah. Untuk kita macam buah-buahan, ini dalam sayur-sayuran dalam kita punya pemakanan. Sebab ini akan mengambil masa untuk hadam. Maka dia akan lebih kita panggil dia kita punya kadar glukos akan lebih stabil. Bila kadar glukos kita lebih stabil, dia tak akan rasa macam senang kita rasa macam kurang kalori atau gula kat badan. Dia
akan memanjangkan masa badan kita lapar. Okey? So, ketiga, jangan buka puasa dengan makan berlebihan dan makan perlahan. Okey? So, ini penting oh. So, untuk masalah ada yang orang yang ada masalah penghadaman, ini memang penting ya. So, makan perlahan-lahan dan jangan sekali makan banyak sangat. Okey? Sebab kita punya perut, dia dua tangan macam ni lah, size ini saja. Tapi kadang-kadang sebab kita bulan puasa, kita satu hari tak makan, kita akan beli banyak macam gunung lah, tinggi sangat. Sekali makan dua kali ganda atau tiga kali ganda portion daripada biasa kita ambil. So ini terlebih banyak punya, kita perut akan rasa macam dia sudah tersumbat, masuk banyak, terlampau banyak makanan ke dalam, dia akan rasa macam susah sangat dia nak bergerak dah itu perut. So memang akan melambatkan sistem perhadaman kita. So makan perlahan sikit dan jangan sekali makan banyak sangat macam biasa. Lepas tu jika rasa tak cukup baru tambah macam tu. Dan lagi pun kena kenyang. Banyak kali apa dia? Minum air mencukupi. Jadi satu hari 8 gelas air itu mesti adalah. Walaupun dalam bulan puasa, masa siang itu memang tak boleh minum air. Tapi kita ada lepas buka puasa sampai ke masa itu sebelum sahur, kita ada masa kan. Kita asingkan masa minum air ke tengah-tengah tu. Okey? Setiap kali mungkin satu gelas, minum satu sekali, minum 2 hingga 3 kali, atau 4 kali, habis satu gelas lah, macam tu. Okey? Dan air ni adalah air putih ya, bukan air yang ada perisa, okey? Air putih, okey? Dan jika boleh tambah air aloe vera ataupun madu lagi baik lah ni. Okey? Dan lagi pun elakkan minuman yang berasaskan kafein, okey? Misalnya kopi, teh, minuman berkarbonat, macam 100 plus, kira juga minuman soft drink, ini termasuk dalam kategori ini ya. Okey, sebab ini akan merangsangkan kita punya ini saraf-saraf kita. Dia akan rasa macam bukan tertagih tapi dia akan mengganggu lah kita punya saraf-saraf ini. So jangan dalam bulan puasa ni ini kena elakkan lah dan kena tambahkan lah. Okey? Boleh ya? Okey, seterusnya. Jika ada budget, selain tadi recommend tadi, kita boleh tambah suplemen dalam kita punya pemakanan. Okey? Suplemen ini kita panggil PET Ramadan. Ini khasnya kita design untuk kawan Muslim. Sebab dalam set ini ada banyak makanan sunnah. Termasuk kita punya madu, kita punya minyak zaitun, kita ada delima, aloe vera, ini semua makanan sunnah ke dalam. Memang bestnya dalam bulan ini amalkan makanan sunnah ni, betul tak? Okey, so produk pertama kita adalah minuman aloe vera gel. So kita seperti kita tahulah, aloe vera gel memang banyak bangsa di dunia ini sudah tahu. Lebih kurang 4,000 tahun dulu orang sudah tahu, manusia sudah tahu guna aloe vera ini untuk dalaman dan luaran. Apa kata sekarang teknologi canggih, itu banyak kajian tentang atas aloe vera. Forever lah. So kita merupakan penanam penghilang kita pengedar aloe vera terbesar di dunia. So aloe vera ini merupakan aloe vera yang spesies yang paling best lah. Kita panggil aloe vera Aloe babatensis Miller. So ia mengandungi lebih daripada 200 jenis nutrien kat dalam lah. Dari A sampai Z semua ada sikit. Okay? So apa dia boleh bantu badan kita? Kita tengok demo ni.
Steven. Steven natural. Link tak ada suara, Link. Link tak ada suara. Okay, sorry. Okay. So dari tadi punya demo kita tahu aloe vera memang boleh tolong badan kita singkirkan toksin dari badan, betul tak? So macam mana dia bertindak? Yang di mana toksin itu tersimpan? Actually dia simpan di organ dalaman badan kita lah. Yang pentingnya, terutamanya kita biasanya akan beritahu ialah kita punya usus kecil. Sebab usus kecil merupakan satu organ yang memang dia punya luasan yang memang banyak lah. Dia ada 5 kali ganda kita punya ketinggian. So ini dia macam kapet. Kapet. Kita tahu kapet dia macam banyak ini macam jari-jari kita panggil wili kan. Ini untuk menyerapkan serap kita punya zat-zat nutrisi. Tapi kebanyakan orang dia mungkin ada berlaku ni. Mungkin tabiat makanan, mungkin toksin-toksin terkumpul kat badan. Dia lama kelamaan liang-liang ni akan sumbat oleh toksin-toksin lah. Makin lama dia akan rasa macam penat, macam zat tak cukup. Sebab nutrisi kita tidak dapat serap di kita punya usus kecil. So bila kita minum aloe vera, dia boleh tolong kita bersihkan bahagian toksin ni. Bila toksin dikeluarkan, kadar penyerapan zat-zat akan meningkat ke badan kita. Lepas tu badan kita akan lebih segar, lebih ringan. Okay? So ini untuk kita punya usus, untuk badan kita memang dia penting lah. Selain itu untuk menggalakkan sistem pencernaan ini badan kita lah. Sebab dia banyak ada enzim kat dalam, ada nutrisi kat dalam. Memang dapat tolong badan kita lah untuk nutrisi dalam sistem pencernaan ini. Selain itu kita juga dapat meningkatkan imuniti lah. Sebab dalam masa kini imuniti memang memainkan satu peranan yang penting lah. Walaupun sekarang kita ada vaksin, tapi yang suntik vaksin tu tak bermaksud anda tak akan kena ni COVID tau. Kita juga kena mentahankan kita punya sistem imuniti supaya jika lepas vaksin, walaupun kita dikena COVID pun, badan kita dapat bertindak balas dengan cepat, dapat sembuh dengan cepat. Ini yang kita naklah. So ni aloe vera dapat menolong bahagian ni. Selain itu, produk kedua kita ada pollen. Bee pollen merupakan satu makanan semula jadi. Ya, itu makanan. Okay? Bukan ubat, makanan. Okay? Lagipun dalam nutrisi, dia dikenali sebagai makanan sempurna. Maksud apa sempurna? Maksud tu semua adalah. Okay? So yang penting dalam bulan puasa ni, produk ini dapat menolong anda apa? Yang pertama, dia dapat memberikan tenaga kepada anda. Okey? Maka anda tak akan senang rasa lesu, okey? Tak akan rasa penat dengan cepat. So ni pollen dia memainkan peranan di sinilah sebab dalamnya ada banyak B kompleks kat dalam. Okey? Selain itu ia juga dapat meningkatkan tahap meningkatkan tahap stamina kita lah supaya kita ada bertenaga sampai ke petang lah atau malam. Okay? So pollen ini boleh ambil bila-bila masa, terutama untuk mereka yang ada masalah gastrik, memang bagus ni. Okay? Selain tu kita ada minyak zaitun dan minyak ikan, 2 in 1.
Ini merupakan satu produk yang memang passion di pasaran tidak akan dapat satu minyak ikan yang serupa dia punya kandungan dengan Forever. Ini cuma hanya satu syarikat yang menggunakan satu minyak haiwan dan satu minyak tumbuhan sekali. Itu in-one ya. So omega 3 dan omega 9 kita pun ada. Okey. So omega ini boleh dapat tolong kita apa? Yang pertama untuk pengaliran darah. Kita punya zat kita makan kat badan kita perlu hantarkan zat-zat ke badan kita, betul tak, ke sel-sel badan. So jika kita pengaliran darah lemah, zat tak sampai lah. Maka nampak makan zat apa pun dia macam tak berapa nampak dengan kesan. Okay? So memang pengaliran darah memain peranan di sini. Selain itu juga untuk mereka ada memang toksin banyak kat badan kan, mungkin dia ambil aloe vera juga, tapi pengaliran darah dia tak lancar, lambat sangat. Okay? Macam bas datang lambat-lambat. Okay? Macam tu, toksin kat badan dia susah atau lambat dia hantar ke kita punya hati proses. Okay? Maka dia muka pun tak nampak macam dia macam muka nampak gelap ke, tak bersinar. Okay? Mungkin nampak gelap. Itulah akan berlaku lah. Right? So pengaliran darah memang penting. Selain itu juga untuk metabolisme lemak. Untuk kita yang buat pengurusan berat badan ke, nak badan kita lebih sihat ke, saluran darah kita mesti sihat lah. Tahap kolesterol pun mesti sihat lah. Maka metabolisme untuk lemak memang penting lah untuk badan kita. Bila dia normal, badan kita akan lebih lancar lah. Dan selain itu juga bantu dalam pengurusan berat lah. Sebab dia boleh tolong buang lemak dari badan kita, maka dia dapat tolong dalam perkara ini lah. So kita tengok satu demo. Kita tengok gambar ya. Dia ambil dua jenis itu minyak ikan, satu brand lain, satu Atexi, ni Forever Singapore. Dia lebih kecil lah, tapi dia punya fungsi sama. Dia punya ingredient dia lain sikit. So dia ambil ni polystyrene. Kita tahu dia bagai minyak tepu. Dia dah senang hancur biasanya. So kita bagaikan ni minyak tepu atau kolesterol tak baik kat badan kita lah. So kita letak dalam satu gelas. Gelas itu bagai saluran darah kita yang bersih lah. Macam baby. Lepas tu dia campur sikit air panas. Sebab darah kita kan ada suhu kan. So dia campur sikit air panas ke dalam. So sebelah dia potongkan itu minyak ikan dan brand lain, masukkan dalam cawan sebelah dan goncangkan. Satu sebelah dia potongkan Atexi kita dan buat kerjasama goncangkan. Kita tengok apa berlaku ya. Jangan kelip mata. Perhatikan. Nampak tak? Satu biji polystyrene kat situ. Satu sudah hancur dan sudah kita panggil apa? Hilang. Nampak tak? So ini adalah sebab ni ada dua jenis itu kita panggil apa? Dua jenis minyak kat dalam. Maka dia ada fungsi satu buangkan kita punya kolesterol, satu tolong torek ya, satu tolong buangkan. Dua jenis minyak dia bekerjasama dalam masa yang serentak. Okay? So ini minyak ikan kita. So yang satu lagi makanan sunnah ialah kita punya homestay. Sebab dalam ada 5. Ini terdiri daripada 7 buah makanan buah-buahan yang orek tinggi lah. Termasuk delima, kita ada manggis, blueberry, blackberry, kita ada lagi apa? Kita ada itu pear lagi. So kita ada 7 jenis kat dalam. So ni buah-buahan ni dapat tolong apa? Ni memang merupakan satu produk antioksidan yang hebat ya. Okay? So menyegarkan badan kita. Sebab ni produk
antioksidan, dia akan membawa lebih oksigen kepada badan kita. Lepas tu badan sel kita dia penuh dengan oksidan yang antioksidan yang dapat mengakibatkan dia bawa lebih banyak oksigen. Badan dia akan rasa lebih segar, letih. Yang selain itu juga dapat membantu penyerapan zat-zat lain. Sebab dia kandungan AEC tinggi, terutama C, dia dapat menolong penyerapan untuk besi untuk kita punya besi. So jangan ingat nak tambah darah makan tu pil-pil besi saja. Vitamin C juga. Okey. Selain itu juga bantu dalam keanjalan saluran darah. Ini penting part air kat luar. Baru dia memang anjalkan, ditekan, dia tong, anjalan bagus kan. Tapi lama kelamaan bila kita kena matahari sudah lama kat luar kan, lepas dia jadi keras, betul tak? Kadang-kadang kita tak sengaja kita macam kita bengkok dia akan senang pecah, betul tak? So itulah keanjalan kita panggil. Sudah lama dia akan jadi keras. Tapi dengan produk antioksidan ini dia akan membantu keanjalan saluran darah kita buat dia lebih fleksibel. So ini penting ya. Okay. Selain itu juga dapat bantu dalam kita kesihatan dan kecantikan kulit. Untuk wanita yang memang nak muka dia berseri ke ataupun ada masalah jeragat, dapat boleh minum aloe vera itu pomestin lebih banyak lah. Untuk mata macam kita panggil itu dark ring ke, ini dapat tolong juga. So ini untuk kecantikan kulit. Selain itu ada mungkin macam pemuda atau sedang jerawat ke, yang dia punya kita panggil itu scar ataupun dia parut lambat sembuh, boleh tambah pomestin untuk dia. Tapi untuk bulan Ramadan ni dia lebih kepada kesihatan lah. Okay. So ini memang penting lah untuk bulan Ramadan. Okay. So satu lagi produk kita ada bee honey. Okay. Bee honey ini merupakan satu honey yang memang 100% madu asli. So ia dari mana? Dari itu desert gurun. Okay. Gurun yang di tempat tinggi lah. So dia memang banyak jenis bunga. So dia punya bunga itu bee atau lebah, dia akan pergi sendiri petik lah. Pilih mana satu jenis dia suka. Maka kita punya dalam kita punya honey dia bukan sejenis bunga, dia 2,000 hingga 3,000 jenis. Dia punya nutrien memang lengkap lah. Yang penting dia bukan hanya satu khasiat sajalah, dia banyak. Maka untuk kita dalam bulan Ramadan kita memang galakkan ambil honey lah. Selain dia merupakan makanan sunnah, dia juga memberikan tenaga dengan pantas sebab dia senang kita hisap. Biasanya kita guna hisap lah. Dia cepat masuk dalam kita saluran darah dan tenaga itu boleh digunakan. Yang penting dia tak akan menyebabkan badan kita tambah berat ya, walaupun dia merupakan kategori gula, tapi ini gula yang sihat. Okay. Selain itu juga dapat bantu dalam sistem pencernaan. Okay? Untuk mereka ada masalah penghadaman, terutama untuk mereka yang ada masalah gastrik ke, ataupun hadam makanan macam daging ke, dia makan yang minyak-minyak, susah macam perut tak berapa selesa kan, boleh ambil bee honey, memang bagus ni. Selain itu untuk kecantikan kulit ini adalah, okay? So, cara pengambilan untuk kita punya ni produk Ramadan ni caranya. So, sahur, okay? Sebelum sahur kita boleh ambil Forever Light jika anda nak. Ini merupakan satu protein susu soya kita. So, boleh ambil satu scoop, campur dengan susu lah. Sekali shake minum sebelum sahur. And then boleh campur dengan aloe vera. Boleh campur sekali dalam itu soya. Ni dia maksud dia boleh campur sekali dengan aloe vera sekali dalam itu soya dan shake minum sekali dengan aloe vera 60 ml. Lepas tu ambil bee pollen 2 dan lepas tu ambil itu Artex C.
Macam tu. Right? Lepas tu bila buka puasa, right? So sebelum makan, okay, anda boleh ambil pomestin campur aloe vera ataupun ambil satu sudu bee honey, sudu masuk dalam lidah, kita hisap dulu sebelum kita makan. Sebab dia akan membuat satu proses macam dia memanggil kan badan kita, beritahu, sudah sampai masa nak kerja lah, enzim semua ready ya badan kita. Dia akan fungsi macam itulah. Bila sistem pencernaan kita terus siap-siap, bila kita makan, tenang kita badan hadam makanan yang kita beli itulah yang memang enak-enak tu. Okay? So lepas tu boleh campur sekali dengan aloe minum. Okay? Lepas tu kita makan bee pollen dan makan kita punya makanan lah. Kita punya meal lah, makan. Lepas tu baru makan itu ateksi lah. And then tengah malam ke tengah-tengah nak ambil snack ringan bolehlah, jangan heavy sangat lah. Okay. Lepas tu juga boleh ambil itu bee pollen juga. Bee honey juga. Bee pollen nak ambil pun boleh sebenarnya. Okay. Sebab bee pollen dia merupakan, tadi boleh beritahu, merupakan satu makanan. Okay. So actually dia boleh ambil bila-bila masa saja. Okay. Rekod Willing satu hari ambil 30 biji. Terpulanglah badan kita perlu berapalah. Masa 30 biji tu dalam bulan pantang lah, lepas melahirkan anak. So biasa Willing ambil 6 hingga 8 biji lah macam tu. So terpulang setiap orang. Ini satu recommend lah. Boleh ikut cara ni atau cara sendiri pun boleh. Okay. So ini cara untuk amalkan ini kita berRamadan set. So berapa harganya Ramadan set? Harga jualan sudah tulis 551 satu set. Okay, ini dalam set lah. Sebab dah semalam nampak itu Forever to You dan check dengan warehouse, Klang warehouse tak ada set ini lagi lah. So mungkin kena beli berlainan lah. Tapi yang penting kita beli satu, dapat kumpulkan satu set, betul tak? So mungkin harga itu lain sikit lah. Okay. So jika anda merupakan private customer, kita punya ahli biasa, anda akan beli dengan RM523.45. Okay. Jika anda merupakan AS, Assistant Supervisor atau VIP kita, anda cuma beli dengan RM385.70. Okay. So memang baloi jadi AS tau. So set ini boleh gunakan anda sendiri atau dengan family anda, ataupun boleh kongsikan dengan kawan-kawan anda. Apa maksud tu kongsi? Share product to them. Buat kita punya perniagaan. Okay? Sebab bulan Ramadan juga merupakan satu bulan rezeki, betul tak? So banyak orang ramai akan berniaga dalam masa bulan Ramadan ini. Lagipun biasanya mereka berniaga dalam bulan Ramadan ini, bulan puasa ini, pendapatan mereka biasanya ada kali ganda. Banyak kali ganda. 2, 3, 4. Itu satu question mark lah setiap orang terpulang. Tapi ia merupakan satu peluang untuk kita tambahkan kita punya rezeki dalam bulan ini. Betul tak? So, apa? Anda boleh design hamper sendiri. Okay. Ini satu contoh lah. Okay. Anda boleh beli satu set ni Ramadan pack atau macam tu lah, example macam ni. Nampak tikus saya, tapi tikus ini. Beli aloe vera gel, ni pollen kita letak ateksi, dan ni madu. Tambah satu, beli satu teh, satu jenis teh, dan satu cookies, dibuat hamper cantik-cantik. Lepas tu you post kat FB, ambil order lah, macam tu lah. Ataupun macam tu. Ataupun macam ni pun boleh, ataupun ini nak satu set Ramadan set pun boleh. Ini adalah satu contoh mereka di luar negara lah, FBO yang buat ni untuk mereka Christmas lah. Dia ada satu cawan, ini kita punya aloe vera blossom tea, Singapura ada, ini tak ada. Ini contoh saja, anda boleh set sendiri punya produk, okay, dan dia punya honey mantu. Ini satu set, okay, mantu. Ataupun dengan cara syarikat ni lah, buat macam ni lah. You buat siap-siap, elok-elok kan, ambil gambar, ambil order. Okay, boleh buat macam tu. Okay. Selain itu, untuk hamper kegunaan harian, ada orang cakap dia tak mau
sebab ni macam ubat, betul tak? Dia tak mau terima ubat. Anda boleh bagi satu cadangan untuk gunakan kegunaan harian. Kan kita ada banyak produk Forever yang merupakan kita punya kegunaan harian, betul tak? Dan shampoo, kita ada deodorant kan, avocado, itu toothpaste, ada lotion semualah dalam kategori ini. Okay? So anda boleh design sikit lah. Okay? Ini salah satu contoh. Ini juga untuk FPO di luar negara yang mereka buat untuk Christmas lah. So nampak tak? Ini ubat gigi dengan aloe lip. Buat sementara tak ada lah. Anda fikir apa yang ada. Okay? So ini deodorant. Okay? Ini satu set. Jadi campur dengan produk lain. Boleh juga. Boleh macam tu tak? Boleh. Ini terpulang anda punya creativity. Okay? So tak ada salah kan? Anda cuba, right? Mungkin ini dapat menolong anda dapat lebih banyak rezeki dalam bulan ini, betul tak? Okay? So sekian saja. Dengan cepatnya saya sudah habis sharing. So ada pertanyaan tak? Ya, sekarang sesi Q&A. Any question? Boleh tanya link sebab dia memang ambil masa untuk preparekan ni. Harap anda semua boleh merayai ini melalui bulan Ramadan dengan senang dan selesa. Ya, any Q&A, any question boleh tanya sekarang. Ya, Kak Yati. Okey, aku nak tanya. Tadi kita kalau buka puasa kan kita tak digalakkan untuk minuman yang berkafein kan? Selalunya kalau buka puasa saya suka minum air panas tau. Kan air panas badan segar kan. Jadi saya minum kalau kita minum white coffee aloe vera okey tak? White coffee aloe vera. Forever punya white coffee. Elakkan. Jika boleh jangan minum lah sebab ada orang lepas dia minum kafein dia badan macam tak sedap. So that's why kita tak recommend. Tapi agak sudah biasa dengan minum kopi, go ahead lah. Tak ada masalah. Ya, ada masalah, ada soalan lain tak? Okey. Hello. Hai Hanita. Okay, I nak tanya bee pollen. Actually, I ada order tapi tidak sampai lagi. I think maybe Ramadan kot nanti baru sampai. So, cara makan dia tu dia kemam juga macam apa ya? Aku tak ingat. Bee propolis kita kunyahkan. Tapi bee pollen kita makan macam mana? Sebenarnya dia boleh hisap juga. Dia jika Kak nak dia kunyah pun boleh, tak ada masalah. Terpulang setiap orang punya tabiat lah. Macam Ling telan lah, cepat lah. Kadang-kadang akan hisap lah. Kadang-kadang lah, terpulang. Pun okey punya. Yang hisap itu paling cepat dia serap kat badan kita lah. Sebab kita letak kat bawah lidah. So that means kalau nak telan pun boleh, nak kunyah pun boleh. Hisap pun boleh. Boleh. Tak ada masalah sebab dia makanan mah. Dia before meal, after meal tak kisah juga. Tak kisah juga. Cuma dalam bulan Ramadan, ini bulan puasa, kita setkan masa senang ingatlah. Actually nak ambil bila-bila masa pun boleh, tak ada masalah sebab dia bee product dia macam natural punya produk. Macam buah lah, kita nak ambil bila-bila pun boleh lah actually macam tu. Tak ada masalah. Boleh? Okay, thank you Ling. Sama. Untuk people macam Ling kata ni tak ada apa tu pantang larang. Actually can take anytime anywhere ya. Okay, like ada siapa ada persoalan lagi? Kalau tak ada kita ambil gambar. Hello Meng. Lai Sabia ada question ya, Lai Okay, Sabia. tanya lah Meng untuk macam for Mestin tu.
Cara minum dia sama macam ABG biasa ya? Hari biasa atau dalam bulan Ramadan ni? Tak kira dah hari biasa ke bulan Ramadan ke, dia cara minum dia macam mana ya? Yang Formostein ni. Tengok apa kesan anda nak. Jika biasa kita ambil 30 ml, dia boleh campur elok sekali. Oh, dia boleh campur lah Boleh campur air atau campur elok sekali. Sebab elok boleh dapat meningkatkan itu pengirapan mah. Tahu tak? So kita bila tambah dengan itu Formostein lagi baiklah, dia kesan lagi biasa. Okey. Juga untuk mereka ada masalah jeragat ataupun yang memang nak kulit jadi putih, dia boleh sampai satu hari 60 ml pun boleh, itu Formostein. Tak ada masalah. Tapi biasa kita ambil sebab stok tak cukup. Itu stok. Order pun satu botol saja satu kali satu bulan. Okay, lain pasal stok, kalau memang ada masalah ni, cari Mengas, sendiri PM Meng ya. Okay, I ada penyelesaian je. Ya, kalau siapa-siapa perlukan let's say extra bipolen ke I mean others products lah. Okay, dan you tak dapat order, you boleh cari Meng. Okay, I have solutions for you ya. Okay, untuk masalah stok ya. Setiap bulan punya limit beli dulu. Yang lain punya PM Meng. Ada persoalan lagi. Yang tentang itu Forever Light, terpulang setiap orang lah. Ada orang dia mungkin dia nak lebih ada kita panggil fungsi pengurusan berat badan ya. Dia tak nak makan terlampau banyak sebelum sahur. Itu memang masa yang betul you tambah. Lagi sihat daripada makan terlalu banyak. Sebab badan kita boleh gunakan. Dia boleh untuk kulit lah, kita punya masa semua, kita punya rambut ni semua perlukan protein. Itu yang penting dia protein bagus. Yang senang badan menyerap dan jenak. Sebab itu panggil dia aminotin ya. Right? Any questions? Kalau tak ada, kita boleh ambil gambar dulu ya. Boleh tolong buka kamera, kita ambil satu gambar sebelum kita bersurai untuk hari malam ni. Ya. Dah nampak Salvia. Hello Nurul. Baru pagi ni baru jumpa kan. Hello Annie. Lagi siapa ni? Like Kak Yati dah buka kamera. Lagi siapa ni? Siti Fatima dan Wei Heng. Okay. Anita buka kamera. Ni cikgu dah marah dia. Tak boleh Kak Yati pakai telekongnya ni. Okay, boleh. Ready? 1, 2, 3. Okay, terima kasih semua. Dan hari di malam ni, thank you banyak pada link ya, atas sharing dia link. Ya, macam saya kata kalau persoalan pasal produk, let's say stok tak banyak. Pasal tadi tanya pasal Formostein, hari itu makan dengan lunch dengan kita punya senior sales manager, dia bagi tahu akan datanglah shipment akan lebih banyak stok tu. Jadi Formostein should be okay lah coming shipment, dan syarikat kan ada top untuk Formostein, maksudnya ada stok datang lah. Faham? Ya akan rasa lebih selesa kalau nak order kan produk juga. Okay? Apa dental tu Ming? Sekejap. Oh, dental pasal apa? Tak, Formostein akan datang dental lebih sikit. Dental pula. Datang lebih sikit. I mean stok datang lebih banyak sikit. Salah type pula. Okay. Okay. So akan ada stok. Untuk sementara ni Ming pun satu botol pun tak ada lagi. Okay, yang Bipolen, Propolis, yang lain semua tu I ada stok lagi lah. Vitamin C I ada stok lagi dah. Okay, aminotin I pun tak banyak, tapi ada downline pun ada banyak.
So mungkin boleh minta dari mereka atau macam mana lah. Okay. Kalau memang nakkan stok, tak cukup stok, nak cari boleh PM lah. Okay. Boleh. Okey. Okay, terima kasih semua dan minggu depan lagi, minggu depan Sabtu juga, okay, so kita akan continue kelas. Ming fikir apa topik akan bagi tahu awal lah, so you orang boleh jumpa kawan baru atau rakan-rakan, business partner and come and join the class lah for next Saturday. Waktu yang sama kita mula tepat masa 8:45 lah, boleh? Okay, boleh jumpa semua lagi next week. All the best. Nah, siapa nak ikut live malam ni memang excited. Nak tengok chat-chat besar malam ni lah. Okay. Okay, siapa nak apa tu? Cara untuk masukkan party tonight. Okay, boleh pergi nanti PM Ming ya. Okay, sekian saja untuk malam ni. Bye-bye everyone. Thank you, Lay. Bye. See you.